Guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Dan bagi mereka yang baru di channel ini, subscribe dan like dan komen supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya sampaikan di channel ini. Berita hari ini saya mau kongsikan kepada Anda daripada Sinar Harian. KPPA ditamatkan perkhidmatan. Syah Alam, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA, Datu Sri Ahmad Safiq Abdullah didakwa ditamatkan perkhidmatan berkuat kuasa Isnin berdasarkan satu surat yang tular di media sosial. Surat bertarik 1 Desember lalu itu ditandatangani Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Menurut surat penamatan, perkhidmatan berkenaan dinyatakan bahwa kerajaan memutuskan untuk menamatkan perkhidmatan beliau demi kepentingan awam. Keputusan itu dibuat di bawah Peraturan 493, Peraturan-Peraturan Pegawai Awam, Kelakuan dan Tata Tertib 1993 dan dipersyaratkan mengikut Perenggan 10.5D Akta Pencina 1980, Akta 227. Muhammad Safiq pernah terpelit kontroversi sebelum ini apabila dituduh mengeluarkan kata-kata kesat terhadap pegawai jabatan Immigration Malaysia, Immigration yang bertugas di lapangan terbang Kuala Lumpur, KLIA. Jabatan Perkhidmatan Awam, JPA, bagaimanapun menafikan tuduhan itu dan menjelaskan bahwa Muhammad Safiq hanya membuat teguran terhadap Immigration, khususnya Ketua Penolong Penguasa Immigration James Lee berhubung ketidakpatuhan amalan dan prosedur. Namun beberapa pihak termasuk Ketua Komunikasi BN Selangor Datu Sri Jamal MD Yunus tampil menggesah Muhammad Safiq melepaskan jabatannya secara terhormat. Ekoran isu moralnya itu disifatkan mencalar image perkhidmatan awam. Halo guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Dan bagi mereka yang baru di channel ini, sila subscribe dan like dan komen supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya sampaikan di channel ini. Berita hari ini saya kongsikan kepada Anda daripada Malaysia Kini. PM Menteri terbabit rasuah salah guna kuasa akan dipecat serta-merta. Mana-mana menteri di dalam kerajaan perpaduan yang didapati terlibat dengan budaya rasuah atau salah guna kuasa akan dipecat serta-merta. Kata Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim. Anwar menegaskan tidak akan bertolak ansur sekiranya budaya itu diwujud dalam kerajaan pimpinannya. Saya sudah beritahu kepada rakan-rakan, jemaah menteri yang saya pilih, yang pertama untuk soal tata kelola, makanya jangan tiada rasuah. Saya juga sudah bercakap dengan ketua kota parti komponen. Kalau ada semasa pentadbiran saya sebagai Perdana Menteri, kes seperti ini rasuah, saya minta pecat mandat sebagai menteri serta-merta, katanya ketika berucap pada program pertemuan Mahabah Perdana Menteri bersama ulama dan Astiza di Putrajaya hari ini. Menurutnya peringatan itu bukan bersifat politik, sebagainya merupakan keyakinan beliau untuk membebaskan negara daripada rasuah. Anwar mengingatkan setiap ahli politik untuk membuktikan arena politik bukan platform bagi menunjukkan kekayaan serta kehebatan kuasa yang hanya akan menyebabkan pertikaian kewajiban agama Islam. Saya mau buktikan ada anak Melayu gunakan kuasanya untuk membelah Islam. Saya mau buktikan ada anak Melayu guna prinsip remahah dan keadilan untuk ditegakkan di Malaysia. Kini kita kena sentiasa waspada agar pencapaian perpecahan dapat dielakkan, katanya. Dalam pada itu, Anwar berkata beliau juga akan memastikan badan-badan seperti Jabatan Peguam Negara dan Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM
sentiasa tulus dalam menjalankan tugas, selain tiada siapa boleh terlepas daripada hukuman yang diputuskan mahkamah. Perdana Menteri berkata beliau diberikan mandat pentadbir negara dalam keadaan hutang melebihi RM1 triliun yang memerlukan tolak kelola yang baik. Saya diberi mandat dan hutang yang lebih RM1 triliun daripada agensi yang diteliti di mana bocor tradisinya. Tulisannya, dan ini bukan fitnah. Saya kerja kuat teliti file-file dan beberapa proyek kita tangguhkan, terselit teliti semula atau batalkan. Kalau ingin berlanjut, kita kena teliti di soal ini, soal takbir urusan, katanya. Justru katanya soal mengurus negara harus dilaksanakan dengan ketertiban dan mengikut peraturan yang betul. Saya minta ditangguhkan dan diteliti semula. Saya akan ke Kementerian Keuangan esok dan untuk teliti perkara itu, katanya, menambah isu kelulusan proyek tebatan banjir itu benar dan bukannya fitnah. Pada 6 Desember, lepas Anwar yang juga Menteri Keuangan mengarahkan kelulusan mutakhir proyek tebatan banjir berjumlah RM7 bilion daripada keseluruhan peruntukan sebanyak RM15 bilion yang dilaksanakan melalui rundingan terus tanpa proses supaya teliti semula.